Ora, espera. A tua! Espera. A tua! Dia tu. Terus liu dia lagi tu. Jangan tahu kan jalan itu. Sniper pula pak. Ya lo, cuma balik barang. Kok banyak ah? Kok banyak? Anji ah? Banyak yang ha. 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 Ha.
Sekarang hijau nak terang terang cahaya, mungkin ya. Lebih banyak dengan pulang.